Ngomong. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kami ada masalah. Kacang ni dah apa? Dah lemau. Ha, kacang ni dah lemau. Sebab apa lemau? Sebab tak tutup. Ha, sebab tak tutup. Budak ni tak tutup. Adik Qayyum tak tutup ni lah, budak ni. Dia tak tutup. Jadi kacang dah lemau. Okay, adik rasa? Ha? Kawan-kawan rasa. Kawan-kawan rasa? Kawan-kawan tak ada rasa. Nampak tu? Ha, dah lemau tau. Budak ni dia tak kisah lemau pun. Jadi sekarang ni, macam mana kita nak buat untuk hilangkan lemau tu? Okay, caranya adalah kita masuk dalam air fryers. Okay, jom. Abah tolong tuang dalam air fryers. Tuang semua. Semua bagi habis? Ha. Masuk dalam tu tau, dalam bekas tu tau. Okay, lepas tu kita akan setting air fryers tu. Jom. Okay, jom kita set air fryers. Untuk suhu ni kita cuba je lah. Kita cuba pakai 200 degree ni kita tukar. Tapi sebenarnya saya nak set minit dia. Minit ni saya buat dalam lebih kurang minit eh. Okay, saya buat dalam 7 minit. Kemudian suhu ni saya buat dalam 170. Okey tak? Okey tak wah. Okey, kemudian tekan wah. Kita start. Okey, kita tunggu. Nanti kita tengok sama ada dia berhasil ataupun tidak. A few minutes later. Sudah siap. Okey, dah siap. Jom kita tengok kacang kita. Panas, panas. Okay. Dah panas ni. Sudah. Kita biar dia panas. Haa, abang cakap dah panas. Kita biar dia sejuk sikit, nanti kita rasa balik. Alhamdulillah, dah sejuk sikit. Saya dah masukkan dalam bekas. Jom kita rasa. Tengok tu, tekstur dia tak hangus. Masih lagi okey. Cuma dia gelap sedikit saja daripada yang asal. Nak ya? Nampak? Tuan-tuan pun kalau ada masalah yang sama, kacang tak rangup, lemau, jangan buang. Masukkan dalam air fryer selama 7 minit, suhu 170. InsyaAllah rasa dia akan rangup balik. Dan tapi masa lepas masak tu biarkan dia sejuk sikit baru tuan-tuan rasa. Ha, kalau lepas masak tu terus tuan-tuan rasa dia akan rasa lemau sikit. Tapi kalau tuan-tuan biar dia sejuk dulu sikit makan, dan insyaAllah dia akan rangup. Baik, selamat mencuba. Jangan lupa tekan button subscribe, like dan share ya. Bye.